Sekali lagi kita berkesempatan untuk berkongsi bersama ringkasan pelajaran sekolah Sabat untuk pelajaran yang ke-12. Topik pelajaran kita kali ini ialah, ibadah yang tidak akan berakhir. Ibadah adalah satu respons makhluk ciptaan terhadap kurnia si pencipta. Dua kebenaran Alkitabiah mengenai ibadah: pertama, Tuhan memberi berkat dan membangkitkan rasa bersyukur; kedua, manusia cenderung menyembah Tuhan. Ibadah harus dari hati. Mazmur mengajar kita bagaimana menyembah sesuai kehendak Tuhan. Berikut adalah antara bab kitab Mazmur yang kita pelajari pada minggu ini. Ayat hafalan kita diambil dari Mazmur 104 ayat 33, yang berbunyi, "Aku akan menyanyi untuk Tuhan sepanjang hayatku, aku akan menyanyikan pujian untuk Tuhanku selagi aku hidup." Pesanan dari ayat ini adalah agar kita tidak bergantung sepenuhnya pada kekuatan manusia atau kekuatan dunia ini, tetapi untuk kita bersandar kepada Tuhan dalam segala hal. Tuhanlah yang dapat memberikan pertolongan yang sejati dan kekuatan yang kita perlukan. Topik pada hari Ahad ialah, angkat tangan Anda di tempat suci. Dalam Mazmur 134 berkata, "Dengarlah, pujilah Tuhan, kesemua kamu hamba Tuhan yang pada waktu malam melayani di rumah Tuhan. Angkatlah tanganmu di tempat suci dan pujilah Tuhan. Semoga Tuhan yang menjadikan langit dan bumi memberkatimu dari Sion." Para imam mengangkat tangan mereka untuk memberkati bangsa Israel. Namun, di dalam Mazmur di sini, orang Lewi dijemput untuk mengangkat tangan mereka menghala ke tempat kudus dan memuji Tuhan. Dalam kedua-dua kes, hasilnya adalah sama, yaitu, Tuhan membalas dengan berkat. Mereka yang mendapat berkat dan memuji Tuhan adalah yang melayani di bait suci, dan semua orang yang beribadah bersama kepada Tuhan. Oleh kerana kita semua adalah imam yang dipanggil untuk melayani Injil kepada dunia, kita semua dipanggil untuk mengangkat tangan kita menghala ke bait suci syurgawi. Pada hari Isnin topik perbahasan kita ialah, nyanyikanlah lagu baru bagi Tuhan. Kita baca ayat dari Mazmur 148 ayat 1 katanya, "Haleluya! Nyanyikanlah bagi Tuhan nyanyian baru. Pujilah Dia dalam jemaah orang-orang saleh." Pemazmur terdorong menyanyikan lagu baru oleh sukacita dalam mengenali Tuhan dan keselamatannya, mengingati Tuhan yang menemani semasa dalam kesulitan, dan kepercayaan tentang penghakimannya. Nabi Yesaya mengajak semua untuk menyanyikan lagu baru, yang mencerminkan satu pengalaman baru bersama Tuhan, yaitu, mempelajari kebesarannya, sukacita di hadiratnya, penghiburannya, dan pengampunannya. Lagu ini hanya dapat dinyanyikan oleh umat yang ditebus, yang menakjubkan bagi seluruh warga surga. Pada hari Selasa, kita mengkaji topik, Tuhan, siapa boleh berdiam di kemahmu? Kita baca Mazmur 15 ayat 1 katanya, "Ya Tuhan, siapakah yang boleh tinggal di kemah sucimu? Siapakah yang boleh duduk di bukit sucimu?" Orang yang layak disembah di hadapan Tuhan adalah mereka yang jujur, yang tidak berdusta, yang tidak memfitnah, yang menghormati dan yang takut akan Tuhan, teguh pada kata-kata meskipun disakiti, menolong tanpa meminta pembalasan, tidak bertoleransi terhadap ketidakadilan, memiliki perasaan murni dan keinginan yang bersih, tidak bergaul dengan orang jahat, dan dalam penuh kasih menegur dosa. Ingatlah bahwa mereka yang tidak berbuat dosa bukanlah orang yang benar atau kudus, tetapi mereka adalah yang bertaubat dan berusaha untuk melayani Tuhan dari hati. Pada hari Rabu, topik kita ialah, nyatakan kemuliaannya di antara bangsa-bangsa. Ayat kita ialah dari Mazmur 96 ayat 8, katanya, "Berilah Tuhan kemuliaan yang wajar bagi namanya, bawalah persembahan, dan datanglah ke pekarangannya." Ibadah merangkumi pelbagai aspek. Kita menyembah Tuhan dengan nyanyian dan apabila kita memberitahu orang lain tentang Dia, atau dengan menjemput mereka untuk menyertai ibadah kita. Kita menyembah apabila kita menghormati namanya dan menyampaikan persembahan kepadanya, juga kerana Dia yang harus ditakuti. Ditakuti, merujuk suatu rasa hormat yang lahir daripada merenungkan keindahan kesuciannya. Penyembahan termasuk mengisi-tiharkan bahwa Tuhan adalah Raja dan Hakim atas manusia. Kita menyembah Tuhan kerana Dia akan menghakimi kita dan kerana penghakimannya itu adil, dan seluruh ciptaan bergembira di dalamnya. Topik kita pada hari Kamis ialah, apabila Tuhan tidak suka dengan korban, kita membaca ayat dari Mazmur 51 ayat 6, katanya, "Kalaulah engkau bersukacita dengan korban, tentu kupersembahkan, engkau tidak berkenan akan korban bakaran." Satu bahagian asas pada ibadah di dalam bait suci melibatkan korban binatang, tetapi dalam Mazmur ini, Ia menolak korban. Maksudnya, Tuhan tidak menerima korban dari mereka yang zalim, dari mereka yang tidak menyadari realiti rohani,
atau melakukannya sebagai hanya suatu ritual semata-mata. Tuhan tidak memerlukan korban tetapi meminta satu persembahan spiritual. Tuhan menghendaki ibadah dalam roh dan kebenaran, menerima roh yang tunduk dalam pujian dan ketaatan. Untuk mengakhiri, serba sedikit petikan dari pena inspirasi ini memberitahu kita bagaimana sukacita para malaikat melihat kita memuji Tuhan dan tinggal dalam Kristus. Jika sukacita itu ada bagi umat Kristian, mengapa tidak kita miliki dan nyatakannya kepada dunia? Kristus akan datang dengan kuasa dan kemuliaan, marilah kita mula untuk menyanyikan lagu pujian dan bersukacita. Jika kita duduk di surga bersama Kristus nanti, kita tidak boleh menahan diri daripada memuji Tuhan. Orang percaya menjadi satu dengan Kristus, memuji Tuhan pada setiap hari, dan ingin menjadi lebih seperti Kristus. Sekian, semoga ringkasan ini serba sedikit telah membantu Anda semua untuk membuka pemahaman terhadap pelajaran kita pada minggu ini, dan jangan lupa sila tekan like, share, dan subscribe pada channel ini serta tekan lonceng notification agar Anda tidak terlepas menonton video untuk pelajaran sekolah Sabat berikutnya. Shalom, dan selamat membahas pelajaran sekolah Sabat untuk minggu ini.